Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Pastinya ramai dari kalangan kita tak sabar-sabar nak menyambut ketibaan tetamu agung Ramadan yang diberkati. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan kita semua kepada bulan yang penuh dengan keberkatan itu. Dalam kita mengingati akan kelebihan dan kemuliaannya dan tidak sabar-sabar untuk mengisi Ramadan dengan amal soleh, amalan yang baik-baik sambil mengharap keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, saya ingin mengambil kesempatan di sini untuk mengingatkan sesuatu yang mungkin kita lupa. Dengan itu kita akan terjerumus dalam kerugian. Dalam sepotong hadis yang sahih diriwayatkan oleh At-Tirmizi, Nabi SAW bersabda, maksudnya celaka. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dah ada seorang yang masuk memberi salam. Alhamdulillah ya. Tolong share supaya ramai lagi yang dapat mendengar tazkirah pagi ni menjelang Ramadan ya. Siapa dia tu? Nur Liana. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi saya ingin mengingatkan tentang sepotong hadis ni supaya kita benar-benar mendapat keuntungan yang maksimum. InsyaAllah. Suara tak dengar ya, suara tak dengar. Allah, macam mana pula tu suara tak dengar tu? Kejap ya. Suara tak dengar dia kata. Yang ni dengar tak? Dengar dah ya? Okey, dengar dah. Okey, dengar ya? Okey, Alhamdulillah. Okey, saya nak memberi peringatan kepada diri saya dan sahabat-sahabat semua tentang sepotong hadis yang sangat membimbangkan jika kita tidak memberi tumpuan sepenuhnya dalam menghayati Ramadan ini. Nabi SAW bersabda, lebih kurang maksud dia, celaka dan kecewa seseorang yang apabila namaku disebut, dia tidak berselawat ke atasku. Yang ini tak kiralah Ramadan atau tidak, sepanjang tahun, sepanjang masa, bila kita mendengar nama Nabi disebut tapi kita tidak berselawat, maka kita termasuk dalam golongan orang-orang yang celaka dan rugi, na'udzubillah. Yang kedua ini yang nak ditekankan sebab dia berkaitan dengan Ramadan, iaitu Nabi SAW menyebut celaka dan kecewa orang yang apabila masuk Ramadan, masuknya bulan Ramadan, dan dia dapat orang kata apa, dia diizinkanlah untuk memasuki Ramadan, tetapi Ramadan pergi sebelum Allah ampunkan dosanya. Yang ini yang sangat menakutkan itu. Maknanya Allah dah bagi peluang kita masuk bulan Ramadan, sehinggalah berakhirnya Ramadan, namun dosa kita tidak diampunkan. Sangat-sangat rugi, sangat-sangat kecewa. Jadi ini yang kita kena ambil peringatan. Di samping kita teruja dengan kelebihan-kelebihan tu, kita puasanya, kita solat malam, kita sedekah dan sebagainya, tetapi sehingga akhir masih bertimbun-timbun dosa kita yang tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, na'udzubillah. Jadi apa dosa tu? Dosa kita banyaklah kan. Siapa di kalangan kita yang tak ada dosa?
dosa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, itu mungkin diampunkan oleh Allah dengan puasa. Itu sebab Nabi SAW ada bersabda, siapa yang puasa Ramadan dengan iman dan ihtisab, Allah ampunkan dosanya yang lalu. Tapi bagaimana dosa kita dengan manusia? Ya, dengan manusia. Kita, katalah sebagai isteri, dosa kita dengan suami. Sebagai suami, dosa dengan isteri. Sebagai ibu, dosa dengan anak-anak. Sebagai anak-anak, dosa dengan ibu ayah. Sebagai ketua, dosa dengan anak buah, rakyat jelata. Sebagai rakyat, dosa dengan pemimpin, dosa dengan bos. Sebagai jiran, dosa dengan jiran. Dan berbagai-bagai, sebab kita mempunyai kedudukan dan status yang pelbagai ya, dalam masyarakat kita sebagai jiran, tetangga, di tempat kerja kita mungkin sebagai ketua, kita mungkin sebagai orang bawahan, dalam rumah tangga kita mungkin ibu, kita mungkin ayah, kita mungkin anak, kita mungkin cucu, kita mungkin nenek dan sebagainya. Jadi setiap hubungan kita itu ada hak dan tanggungjawab yang perlu kita tunaikan. Jadi berapa banyak yang kita tidak melunaskan hak-hak orang selain kita, hak-hak orang di sekitar kita. Jadi dosa-dosa itu Allah tidak ampunkan kalau kita tidak lunaskan hak-hak itu dengan mereka yang berhak. Jadi ini yang menakutkan kita, yang kita begitu teruja beramal ibadah dalam bulan Ramadan, namun banyak dosa yang tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi marilah sama-sama kita menginsafi diri kita dan ingatlah dosa-dosa yang kita belum meminta maaf dengan orang-orang sekitar kita, dengan anak kita, dengan ibu kita, dengan suami kita, dengan jiran kita, dengan kawan sekerja kita, dengan pelbagai pihak. Yang mudah-mudahan habisnya Ramadan, berakhirnya Ramadan, kita termasuk dalam kalangan orang yang diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya itulah perkara besar yang kita nak capai, iaitu keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana Nabi janjikan, siapa yang puasa Ramadan dengan iman dan ihtisab, Allah ampunkan dosanya yang lalu. Dan malam pula dipenuhi dengan ibadat qiyam. Nabi SAW menegaskan, siapa yang qiyam Ramadan dengan iman dan ihtisab, diampuni dosanya yang lalu. Jadi yang kita takut dosa kita tidak diampunkan apabila kita tidak bersungguh-sungguh untuk memohon ampun, khususnya daripada sesama makhluk yang kita telah membuat pelbagai kesilapan. Dan hadis tadi ada 3 golongan yang kecewa, yang rugi, iaitu yang apabila disebut nama Allah, nama Nabi SAW, dia tidak berselawat. Yang kedua, yang kita nak memberi peringatan hari ini ialah orang yang diberi peluang untuk masuk bulan Ramadan, tapi Ramadan berakhir, dosanya tidak diampunkan. Ya, memberi penekanan penting sangat kita memohon ampun sepanjang Ramadan, khususnya dosa kita sesama manusia. Dan yang ketiga, orang yang rugi dan hampa kecewa ialah orang yang Allah beri kesempatan mendampingi ibu bapa yang tua, namun dia tidak masuk syurga juga. Jadi yang ni kita memberi peringatan pada masa yang lain lah. Sebab sempena Ramadan ini kita nak ingatkan tentang merebut peluang mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sepanjang Ramadan ini, insya-Allah. Ya, mudah-mudahan bermanfaat untuk diri sendiri dan untuk sahabat-sahabat yang sempat mengikuti pada pagi ini. Tunggu pada bulan Ramadan nanti, insya-Allah saya akan seperti dulu-dulu menghurai satu hari satu ayat, insya-Allah, untuk manfaat kita bersama. Jadi mohon like, mohon share, mohon subscribe, suka kalau di YouTube lah ya. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapat manfaat dan dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai hamba
yang diampuni dosanya. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.